Mahkamah Majistret Ayer Keroh membenarkan 6 lelaki berusia 20-an hingga 40-an Direman kerana disyaki terlibat kes rusuhan dan pergaduhan di Melaka Raya awal pagi semalam. Seorang suspek direman selama 4 hari sehingga Isnin, manakala 5 lagi direman sehari. Kesemua suspek disiasat di bawah Seksyen 36 Akta Senjata 1960 kerana memiliki dan mengimport senjata tiruan serta Seksyen 506 Kanun Keseksaan bagi ugutan jenayah serta Seksyen 147 Kanun Sama kerana merusuh. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah Asisten Komisioner Christopher Patit berkata pergaduhan dikatakan berpunca daripada rasa tidak berpuas hati dengan pemilihan lagu sewaktu mereka dalam keadaan mabuk. Kejadian itu menyebabkan salah faham dan provokasi sehingga 6 suspek terbabit ditahan polis. Sepucuk pistol disyaki senjata Tiruan turut dirampas daripada seorang suspek. Polis menafikan dakwaan berlakunya tembakan serta penemuan kelonsong peluru seperti yang ditular di media sosial.